Okay. Ji buka, Ji buka. Hatch, hatch. Hatch kosong, hatch kosong. Mohon guys, mau 3 juta sudah. Oke, mau 3 juta. Tengok masa. Oke. 3 juta keluar lah kita. 3 juta sen. 3 juta sen. Mau kasih 1 meter, 1 meter terus. 1 meter, last. Ya, hatch, hatch. Kita mau biar ada diamond tuh, hatch. Biar kombi. Aku secondary, aku secondary. 50 lah, 50 terus keluar. Mbak, 50 lah terus keluar. 50 keluar lah. Oke, okay, saya di pintu saja. Oke, saya dekat pintu ya, keluar. Oke. Jap, jap, jap. Oke, oke. 50. Ready, ready. Oke, okay, keluar, keluar, keluar. Okay. Tinggal ya, tinggal. Tinggal. Bapak, bapak. Jap, tunggu gua. Tunggu gua. Nah. Terus keluar, terus keluar. 40 seconds. Oke. Okay. Saya swipe cut. Dekat, oke, okay, oke. Okay. Oh, gitu. Oh, betul lah. Betul lah, astaga. Oh. Mati ke cut. Oke, okay, cut, cut, cut. Sarasa dengan okay. Apa, Jer. Siapa? Kira, kira. Kira, kira. Kira, Jer. 3. Apa? Kira, Satu, dua, tiga. Jam, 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 tunggu. Aduh, jangan sebut tiga, kira, kira, kira. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, okay, kira, kira. Oke, okay, satu, dua, tiga. Oke. Okay. Oh, gitu. Oh, bang. Gitu. Tadi saya kira apa buat tuh? Dia belum. Oke, oke, oke. Do this, man. Impian, impian. Impi kah? Kan nanti lah di atas, bah. Atas, boleh. Aku tahu tak dapat titik apa lagi masih kalau pakai YMP. TK. Ya. Siapa? Ada orang gak depan, ada orang gak depan lo. Tinggal orang. Ada, ada. You know if we pull this off, it'll be the crown jewel of my career. The greatest achievement on the console of life. Ada orang, ada orang. Wrong. Ada, ada. Baju merah. Macam satu orang baju merah. Satu orang jadi setengah, satu orang. Ada dua baju merah. Ya, baju merah tak kena jaga. CCTV, eh, ada CCTV jaga ada. CCTV sebelah CCTV kiri. Kiri. Sebelah kiri kan, sebelah kanan. Tak, aku pergi tembak sebelah kiri dulu. Kanan tu ada dinding cover. Dia rasa dah cek tu. Jap, jap, kejap, kejap. Jadi tengok di tengok lo, tengok orang, tengok orang. Tiga orang. Satu orang dia tu. Satu orang on the way pergi tengah. Ya, ada orang di tengah. Tengah. Bangke. Dia apa? Dia nampak tak cowok lagi di sini? Standby YMP. YMP. Standby. Standby, okay. Kasih cakap je kalau start. Pas. Okay, nice. Ada orang. Nice, nice. CCTV tu orang tu mana? Yang dua orang. Dua orang di dekat lift. Jangan dikit. Kita gasa. Event apa ya? Oke, okay, nice, nice. Let's go. Okay. Ada orang on door. Oh, ada orang. Putih, putih. Cover. Jangan sampai kaya, jangan sampai kaya. Tiba-tiba, apa? Tadi? Sun gun bos sebelum gun. Iya, kenapa tadi? Gak ada kamera. CCTV ya. Jap, jap. Oke, let's go. Alright. Yang ini cuman lagi? Dari belakang gak? Belakang gak? Sebelah sana, sana. Belakang, belakang. Gas.
Bang. Oh, right. Okay. Oh, right. Lift kah? Kata kah? Kejap. Aku rasa boleh, tapi boleh balif. Cuma kita enggak nembak kah, kita berlari aja. Lari, boleh. Ya. Yeah. Nah. Enggak, I mean aku rasa betul tangga lah. Kita pakai MP keluar. Boleh. Oke. Okay. Oke, okay, let's go ya, tangga. Keluar. Ya, ada kamera tangga. Ini saya kena tembak nih. Nah, berdarah belakangnya nih. Ada orang nih ya. Ada orang pun nanti. Iya. Enggak ada, sekarang enggak ada lah. Wih, CCTV strong. Alright. Oke, okay, guys. Clear. Lari. Nah, CCTV kali lagi satu nih ya. Ada. Eh, mati nih. Tidak. We have bad news and good news. The bad news is they did a spot check on the vault, so they know it's been robbed. Oh. Oh. Eh? Oh, memang. Okay, EMP. Oh. EMP. Okay, yeah. 1, 2, 3. Let's go. Okay, go. Lari. Lari terus. Dapat tembak, kena tembak. Lari terus. Cakut bos. Wih, aku ditembak. Ah! Siapa yang tembak? Aku juga. Aduh. Duh, dasar. Gagal. Napa? Go ya. Go ya. Siapa menembak tadi? Ada menembak kah? Tidak. Ada. Itu orang yang nampak. Eh, kenapa kita stuck nih? Kenapa stuck nih? Eh. Oh, enggak. Tiba-tiba aku tembak terus. Aku. Salah saja, tiba-tiba mati. Oh, kenapa nih? Eh, kenapa nih? Kenapa sih? Aku ditembak terus nih, wey. Kurang jodoh. Iya. Oh, baru keluar. Anjir, masih ada lampu. Sial, betul. Ada lampu. Eh, pikir mati dah. Kenapa? 3 juta dalam tangan. 3 juta dalam tangan, sah. 3 juta. Next level kita tadi ya. Terus shit. Pagi ya. Uy, terus malam. Eh, malam lagi. Waduh gila. Bug tuh. Coba kita ulang kereta. Ulang kereta. Kita bibi grabi. Ini ulang kereta. Kita bibi. Oke. Jaga duit. Jangan ketipok. Yang ketipok. Memang lambat jadi lari. Lo tepo. Ya, berat batu. Pertemuan dong. Aduh. Nyambat paling berat. Eh, berserapan. Cara vest ya, saya cara beli. Wah gila, teman dah. Oh. Okay, go. Dah kereta ada dua lah. Okay. Oops, saya kena shoot. Nggak, lompat ya. Mana kau? Okay, go. Di kereta. Lompat ya, cepat. Cerah mau lepas, mau panjat ga? Panjat. Ya panjat. Oke guys, aku ambil. Oh jer. Oke. Lari jer. Hey, mana sih? Sama Ivy. Janja. Sama Ivy ya. Ikut nih warna kuning ga? Ya. Ya. Kalau boleh kan kita lagi. Pelan pelan je. Wih, 3.2 aja di tangan. Wih. Jangan. Monster truck aja nih. Woi. Anjir, kok. Boleh. Mungkin mana tuh? Boleh. Oke. Mana, decoy main? Gara beli decoy main gak, Teda? Apa? Decoy main? You're on the way tuh, belum keluar lagi. Aduh. Bisa. Mama skip tuan deh. Aja. Oke, nice. Oke, okay, bubar. Bubar. Maksud? Aduh. Ntar ada di koimen tuh. Ya Allah.
Ada decoy ya tuh. Apa decoy? Ya. Lari ya, lari. Ya, lari aja. Ya, tarik perhatian polisi. Jer, kau nampak kamu Jer? Apa? Nampak tu makungu enggak? Ya, nampak. Jer, nampak makungu. Nampak ga? Kau ikut makungu tu? Tukar kereta kita. Okey, sekejap kau. Sekejap, kita. Tanda kiri, kiri, kiri. Okey, okey, sekejap kau. Ada pagar nih, mau accident kan? Laju, laju. Okey, okey. Helikopter tu, laju. Op, saya. Dapat tanda gak, Kai? Tanda apa? Tanda. Decoy ya, decoy. Yeah. Bukan. Nah, nah tukar kereta. Kereta. Ya, sudah. Okay, nice. Jangan, Jan. Satu ya, boleh tukar kereta. Eh. Bukan kereta ini. Oh, bukan. Bukan kereta ini. Bukan kereta ini. So, kereta kita nih. Cak kereta Jer. Polis bi polis. Report turun lagi. Oi. Bukan kan. Jer, tunggu. Itu bi. Tenang. Mana nek. Jap. Ditembak gue helikopter. Oke. Oh ini. Tunggu kita, kata kan kita pergi mana kayak. Oke. Jangan. Eh, dia di mana nih? Eh, astagfirullahalazim. Oh. Ikut cak kuning tuh. Ada di sini, Kai. Juarahan gua nih. Sana tahu diam. Tenang. Jurah sampai di helikopter gua kejar. Dan akan cari kita di sini. Lari paling jauh, Jer. Apa? Paling jauh dari polis. Tiga bintang sana juga. Itu bakal. Itu bayilah kau sudah. Kanan! Ada polis tuh! Ya. Lambat. Apa, ikut cak kuning tuh. Di situ sih cak kau. Jangan berkai. Nice. Jangan buat benda yang suspect. Wih, polis tuh. Pelan-pelan. Oh, pelan aja. Pelan-pelan. Eh, kok kemana? Nek, wah. Udah aja, Pak. Nek, wah. Dia tau tuh, dapat. Mantap, Jer. Mau offline kereta. Edge. Ini nampak apa? Ano, bisa drone habis tu. Okay. Handsome. Itu lebih. Gitu wah, ada juta apa di tangan. Si Raza kasih nafas ya, saya siap dulu. Oke, let's go. First time. Tenang. Sikit lagi kita anda ketahuan, anjay. Next percobaan, next percobaan. Hotline tu cuman apa ya? Bentar ya. Security check di play. Nggak, aku rasa kita lalu dapat lah sama security itu. Bakar kereta aja, Jer. Lambat. Kenapa ya laju, Jer? Bah. Bobcat. $3 juta, Jo. Oi. 2.2. Lelek lagu Mojer. Betul. Dah. Kurang aja. Guys, kamu di mana, sir? Datang. Dalam 3 kilometer lagi. Oh.
Yalah si Abi driving kan macam abang dia wah. Tidak wah. Antap Jer. Abi sekeja terlebih. Tobi, eh. Ah, Abi. Eh, kan. Ya enggak enggak jeng kalau tetap kereta bayi tuh pukul kita. Kebetulan. Ajar, ini mana? Lek. Sampai deh. Pelan. Jangan langgar kereta orang. Hey, Bibi, si Ash tolong saja dia. Iya. Bah, nice. Beli sudah nih. Ajar. Mesin 6 orang. Cuma ada, Bah. Ada. Tapi kasih habis Lester punya anu nih yang apa nama dia nih? Tuesday. Bukan. Yang satu tuh, yang apa bakasi dari penjara bantuan tuh. Oh. Salah. Mana tuh? Sepi. Masanya lah ada enggak tahu tunggu kena gol. Lebih banyak. Oh, yang kok. Iya. Kan dengar. Dan kok enggak kata ayo tuh. Oke. Okay. Nice yeah. Guys. Mantap lah. Nggak suka masuk lagi ke situ. Yeah. Bronze. Mati lu mutak kok. Cerjo. Kenapa ke bronze? Toko bising-bising lah kali ini. 2 juta Jo. 2 juta Jo. Nice. Oh iya, yeah. Senang banget sih level itu jasa. Cuk lu pakai baju gua satu orang nih, udah betul. Kira 2 juta aja, ndak. Kira buat 2 juta. Kira buat 2 juta. Masuk Jo 2 juta. Masuk kah? Masuk. Hey. Wes, gila. Beli kereta. Hey. Nah, jalan keluar ini. Aduh, sana tuh. Saya pergi ambil lo di dalam safe saya penuh sah. Minum vodka juga aku. Let's go. Ini dah manager office oh. Wey. Kok apa manager? Ya salah satu manager. Buka lah, apa-apa buka nih. Buka apa? Jadi katakan tuh ya, buka open tuh. Kita speak. Juga. Eh, cara. Apa yang dia buat nih? Eh? Oh, iya. Pantat. Ini bawa bagus nih. Oh, iya. Komputer hacking deh ya. Push. Ya luas. Ih kalau dari bagi orang mana ya acir. Ah? Ada 26 juta bos tiket saya punya di klub. Oi. Banyak ya. Banyak juga. Bos, kenapa sudah ikut di sana klaim? Penuh juta. Nek klub aku kan belum lah ya aku buat gila. Aku sudah beli base dulu, mau aku buat tuh. Buat sih, terus kasih biar lama-lama naik tuh. Bisa 26 juta.